datang ke Meletup. Terima kasih. Selamat datang. Comel. Korang ada tak persamaan? Persamaan. Ha, boleh tak berikan dua persamaan and dua perbezaan? Dua persamaan perbezaan. Persamaan dia kalau awak nak tahu, kita orang lahir pada tahun yang sama. Ya, yeah, betul. Kita orang berasal daripada sekolah yang sama. Sama, SMKTN. Taman Melawadi. Luar cakap bersama. Perbezaan kita. Perbezaan kita kan? Perbezaan kita. Macam saya macam dia pembesi. Macam saya macam dia pembesi sikit. Bukan taklah korang bersih. Bukan korang bersih. Macam kalau macam ni 6 kali sehari mandi. Kalau saya macam 3 kali. Haa, normal lah. Aku tak lupa. Okay, last lagi satu perbezaan. Perbezaan eh? Perbezaan daripada segi Beza. Adakah semua kita buat sama kan? Dia ke semua sama. Yelah, kebanyakan badminton pun kita main sama. Haa, dia banyak persamaan je. Apa persamaan tu? Buah hati kita lele. Klise sangat. Walaupun klise. Okey. Boleh kongsi semua dia, tapi itu je tak boleh kongsi. Itu tak boleh kongsi. Baik. Boleh tak korang buat cover lagu yang paling top sekarang ni? Okey. Boleh. Boleh? Boleh. Okey. Okey, kita try. Kau apa tu? Kita try. Follow me. Oh. Kita break. Melodi kau macam mana? 1, 2, 3. 'Cause all of me love all of you, love your curve and all your edges, all your perfect imperfections. Tu dia. Kita nampak korang sweet sangat sama-sama lah. Nak tanya, korang pernah tak bergaduh? Bergaduh menjadi kebiasaan bagi kami sebenarnya. Bergaduh tu yang datang ceritakan. Tu. Dia bila makin gaduh, chemistry tu makin kuat. Makin faham each other. Okay. Ceritakan satu je perkara yang pernah korang bergaduh. Pernah bergaduh. Macam tadi pun kita gaduh juga. Tadi kita gaduh, kita baru lepas gaduh. Tapi dah set balik rambut semua. Dah tarik rambut semua. So dah 10 unit. Okey, ucapan kepada peminat. Okey, teruskan menyokong kami. Doakan kami mengeluarkan single-single yang lebih baik daripada video waktu. InsyaAllah. Terus kekalkan momentum. Betul. Teruskan menyokong kami sehingga kami tumbuh uban satu hari nanti dan bertungkat. Teruskan menyokong kami sehingga ke tahap itu. Doakan kami agar kami dapat merangkul anugerah industri music untuk vokal berkumpulan terbaik di dalam lagu. Kita banyak mana tu insyaAllah. Okay, kita orang. Eh, apa tengah aku ni? Aku bukan. Ada tinggi sikit. Nangis sikit. Apa? Tengok untuk TV. Ucapan dah sedia. Bye. Bye. Jumpa lagi. Mama.